dari Thailand Edit bagi antara 1500 meter kategori N14 tahun ke bawah. Berikut ialah peserta-peserta bagi acara ini. Peserta yang pertama ialah Daniel Dylan dari Rumah Surah. Peserta yang kedua ialah Hazimi dari Rumah Surah. Peserta yang ketiga ialah Tosrus Uno dari Rumah Mustari. Peserta yang keempat ialah Danielson Alex Chang dari Rumah Maret. Peserta yang kelima ialah Muhammad Aiman Rafiq dari Rumah Maret. Peserta yang keenam ialah Dr. Adrian dari Rumah Maret. Maafkan saya. Peserta yang keenam ialah Joffrey Sanjuri dari Rumah Maret. Peserta yang keempat ialah Frederick Nabi dari Rumah Kuto. Peserta yang kesembilan ialah Ahmad. Peserta yang ke-10 ialah Aaron Justin dari Rumah Uranus. Peserta yang ke-11 ialah Alif Syafwan dari Rumah Utara.